Assalamualaikum. Dalam entry kali ini, Umi nak bongkar rahsia ayam masak merah yang sangat sedap dan tips ayam kekal lembut. Tak tahulah nak kata apa, tapi kalau makan ayam masak merah di kenduri kahwin, mesti lauk tu sedap teruk kan? Bagi Umi, kuah masak merah yang betul-betul sedap ni, bila ngam rasa pedas, manis dan masamnya. Kalau terlalu pedas sangat pun, boleh jadi out rasa masakan kita. Jadi hari ni Umi nak share cara nak seimbangkan biar semua rasa balance, barulah Umi rasa masak merah kita. Okey, jom grab poin-poin penting sepanjang video ni. Bahan-bahan yang diperlukan: 3 ulas bawang putih, 1 biji bawang besar iris halus, 20 batang cili kering rebus dan buang biji, 3 helai daun pandan simpul, 2 batang serai ketuk, halia sebesar ibu jari, bawang merah kecil, mayang kasar aje sebab nanti kita nak kisar, 1 batang kayu manis, 1 bunga lawang, 2 bunga cengkih dan 2 buah pelaga, 1/2 biji bawang Holland potong bulat, 1 sudu besar asam jawa bancuh dengan sedikit air, gula nesan boleh gantikan dengan gula Melaka, yang ini nanti Umi guna separuh aje, garam, serbuk kunyit, 8 hingga ke 9 ketul ayam, Umi gunakan ayam peladang, sos cili dan akhir sekali sos tomato. Cara-caranya, perapkan ayam dengan sedikit garam dan kunyit. Gaulkan biar sebati, perap ayam lebih kurang dalam 10 minit. Sementara tu, dalam blender masukkan bawang putih, halia, bawang merah kecil, lada, tuangkan sedikit air dan kisar halus semua bahan-bahan tersebut. Pastikan minyak dah betul-betul panas, baru masukkan ayam. Goreng ayam cukup sekadar separuh masak je. Bila ayam dah separuh masak, angkat dan alihkan dalam mangkuk, ketepikan dahulu. Kurangkan minyak, tumis rempah 4 sekawan, masukkan serai, seterusnya masukkan bahan kisar dan bawang besar yang dah dihiris. Tumis sampai pecah minyak. Tutupkan tudung kuali untuk mempercepatkan lagi proses masak sambal ni. Api biar sederhana je. Sekali-sekala buka tudung kuali dan gaul biar sambal masak sekata. Bila sambal dah mula pecah minyak, masukkan gula nisan dan juga air asam. Gula nisan tu Umi gunakan suku je dari separuh yang Umi dah tunjukkan tadi. Gaul biar semua bahan-bahan sebati dan gula larut. Seterusnya, bahan rahsia bagi menyedapkan lagi kuah masak merah ni, masukkan 4 sudu besar susu cair. Susu cair tu tak perlu letak banyak ya, cukup sekadar 3-4 sudu besar dah memadai. Sebab kita tak nak rasa sambal tu tenggelam. Tujuan Umi letak susu cair ni nak bagi sedikit rasa lemak pada sambal. Bahan rahsia seterusnya, campakkan daun pandan. Tujuan Umi letak daun pandan ni bagi membangkitkan aroma yang wangi selain membuatkan sambal kita menjadi lebih sedap. Waktu ni dah boleh masukkan ayam. Gaul biar ayam sebati bersama sambal. Okey, yang ini lagi satu tips. Ayam nak lembut, tambahkan sedikit air dan biarkan ayam yang separuh masak tadi masak sepenuhnya dalam kuah sambal ni. Ia memang akan nampak cair sedikit. Tak apa, biarkan je, tutup tudung kuali guna api sederhana besar, masak hingga sambal tu agak pekat. Bila sambal dah mendidih, masukkan 3 sudu besar sos cili dan 4 sudu besar sos tomato. Gaul sos cili dan tomato biar sebati bersama kuah sambal. Tutupkan semula tudung kuali dan biarkan sambal kering sedikit. Okey, sambal pun dah kelihatan pekat sedikit. Akhir sekali masukkan bawang Holland yang kita dah potong bulat tadi.
Ha, tengok tu, kuah pun dah agak pekat sedikit. Tapi still ada kuah. Kita tak nak terlalu kering. Barulah sedap makan dengan nasi nanti. Aroma wangi sambal masak merah ni dah sebiji bau macam makan kat kenduri kahwin. Rasanya pun sedap sangat-sangat. Tak terlalu pedas, anak-anak pun makan bertambah. Selamat mencuba semua. Banyak lagi resipi-resipi menarik di channel Umi. Jadi jangan lupa subscribe, like dan tolong share-sharekan ya. Terima kasih.